Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu kembali dalam kalender jenayah My Metro TV. Minggu ini kami membawakan laporan krisis Rohingya yang mendapat perhatian seluruh dunia ketika ini. Kaum Rohingya yang berasal dari negara Myanmar terpaksa berhijrah ke negara-negara berdekatan kerana ditindas di negara asal mereka. Baru-baru ini, penemuan satu kubur yang dipercayai menjadi lokasi ratusan warga Rohingya ditempatkan ditemui di Wang Kelian, Perlis, dan belum diketahui sama ada terdapat unsur-unsur jenayah dalam penemuan kubur berkenaan. Operasi penggalian semula 139 kubur dipercayai pendatang asing tanpa izin parti di 28 kem yang ditemui di puncak Gunung Perlis, Wang Kelian dimulakan. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar memaklumkan operasi penggalian semula kubur itu dilakukan oleh anggota forensik polis dan beberapa kakitangan dari Jabatan Kesihatan Malaysia. 31 orang pasukan forensik polis mula memasuki kawasan dan memulakan tugas untuk membuat penggalian semula kubur berkenaan. Khalid berkata demikian di Markas Taktikal Pasukan Gerakan AMPJA, Wang Kelian. Berdasarkan operasi bersepadu mengesan kem parti yang dijalankan pada 11 Mei hingga Sabtu lalu, pihaknya turut menjumpai satu mayat reput yang ditinggalkan dalam kem itu. Kawasan kubur itu berada antara 300 hingga 500 meter dari sempadan Malaysia-Thailand. Cik, kat pintu, cik. Jawatan agama. Gadis bawah umur antara 6 pasangan berusia 15 hingga 32 tahun yang ditahan Jabatan Agama Islam Melaka JAIM dalam operasi cegah maksiat di sekitar daerah Melaka Tengah. Ketua Pengarah JAIM Ismail Hamad berkata, operasi dijalankan di sekitar pesisir pantai Dataran 1 Malaysia, Klebang, sebuah pusat judi dan 5 hotel. Operasi bermula 12 tengah malam hingga 3 pagi itu, 2 pasangan ditahan mengikut Seksyen 71 Enakmen Syariah Negeri Melaka 1991. 4 lagi pasangan ditahan mengikut Seksyen 53 Enakmen yang sama. Pakar dalam membuat ramuan dan mengadun bahan kimia sehingga terhasilnya dadah sintetik menjadikan 3 warga asing terdiri daripada 2 warga Sri Lanka dan seorang warga India digelar saintis dadah oleh sindiket yang mengaut keuntungan jutaan ringgit. Bagaimanapun, aktiviti sindiket yang teruk dianggotai 5 warga tempatan termasuk seorang wanita yang mempunyai makmal dadah dan stor penyimpanan bahan kimia di Sepang, Selangor berjaya ditumpaskan polis. Dalam serbuan yang dijalankan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, JSJ Narkotik IPK Selangor serta pasukan khas taktikal perisikan narkotik atau STING berjaya menahan 8 suspek berusia 29 hingga 43 tahun serta merampas dadah jenis syabu dan pil ekstasi dianggarkan bernilai RM10 juta. Rahsia 13 guni yang mengandungi objek seperti ketulan batu bata dan disorokkan di kawasan semak tepi pantai membongkar kegiatan pengedaran dadah apabila 477 ketulan ganja seberat 470.1 kilogram dianggarkan bernilai RM1.6 juta ditemui dalam serbuan di Teluk Bahang, Pulau Pinang pagi Sabtu lalu. Serbuan jam 6 pagi itu membabitkan sepasukan anggota dari Balai Polis Teluk Bahang yang menerima maklumat dan aduan mengenai kegiatan pengedaran dadah di kawasan berkenaan sebelum melakukan intipan dan pemeriksaan. Timbalan Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk A. Tai Vigan berkata semasa serbuan dilakukan, terdapat 3 lelaki sedang menutup bungkusan dadah di dalam guni berkenaan yang cuba disorokkan daripada pandangan orang ramai. Suspek cuba mengaburi pihak berkuasa, kononnya setiap guni itu mengandungi pasir untuk kerja di tapak pembinaan berhampiran pantai berkenaan. Seorang lelaki berusia 22 tahun ditangkap orang ramai di hadapan Masjid Muhammadi di Kota Baru 10.20 pagi Isnin berhubung kes culik kanak-kanak berusia 7 tahun Jumaat lalu. Ketua Polis Kelantan Datuk Mazlan Lazim berkata ketika ditahan, lelaki gelandangan itu sedang mengemis di lokasi kejadian. Katanya orang ramai yang melihat kelibat suspek kemudian menahan dan menyerahkan lelaki itu kepada polis. Harian Metro sebelum ini melaporkan Aiman Kamarul Zaman 7 tahun diculik lelaki tidak dikenali di masjid berkenaan yang terletak di Jalan Sultanah Zainab Jumaat lalu. Dalam kejadian sembilan malam itu, mangsa diculik ketika ayahnya, Kamarul Zaman Muhammad 50 tahun sedang bersolat isyak. Aiman bagaimanapun diselamatkan orang awam 5.30 petang keesokan harinya selepas ditemui merayau meminta sedekah di sebuah pusat beli belah.
Pihak polis trafik bermurah hati apabila sanggup pergi ke mahkamah untuk membatalkan saman dikenakan sekaligus mengelakkan pesalah trafik dibicarakan dan dihukum penjara. Bagaimanapun, tindakan itu hanya diambil terhadap pesalah trafik tegar yang memberi kerjasama dan tampil menyerah diri ke balai polis trafik berhampiran. Difahamkan semakin ramai pesalah trafik tampil menyerah diri pada hari ke-8 Opswarta membabitkan 8,946 individu. Jumlah itu 4 kali ganda lebih ramai berbanding 1,790 individu ditahan pihak polis melalui pemeriksaan di pejabat atau sekatan jalan raya. Ketua Trafik Pasukan Bukit Aman, Dato' Muhammad Fuad Abdul Latif berkata bilangan pesalah trafik yang menyerah diri semakin ramai dan itu dianggap petanda positif kepada polis dalam melaksanakan penguatkuasaan undang-undang. Mengulas lanjut mengenai tindakan menjejaki pesalah di rumah, Muhammad Fuad berkata pihaknya belum mengambil tindakan itu berikutan mendapat kerjasama baik daripada pesalah trafik. Berselindung di sebalik banglo mewah, satu sindiket Macau scam dikesan beroperasi menipu lebih 50 individu warga Taiwan membabitkan nilai sehingga 2 juta ringgit berjaya dilumpuhkan dalam dua serbuan berasingan di Gombak dan Kepong. Dalam serbuan kira-kira jam 2.30 petang Selasa, sepasukan anggota polis dari bahagian siasatan jenayah cyber dan multimedia JSJ Commercial Bukit Aman bersama polis Taiwan menyerbu dua rumah terbabit selepas risikan selama seminggu. Serbuan berjaya menahan seramai 37 warga asing terdiri daripada 22 warga Taiwan dan 15 warga China termasuk 10 wanita. Hasil tinjauan harian Metro di rumah mewah berkenaan mendapati kebanyakan pekerja sindiket berkenaan mengaku tertipu dengan agensi yang kononnya menawarkan pekerjaan dengan gaji yang lumayan. Seorang lelaki dipercayai berpakat dengan rakannya untuk melanggar kereta dipandu isterinya sebelum bertindak melarikan anak lelaki mereka dalam kejadian di Kampung Bukit Kor Marang. Dalam kejadian jam 7.30 pagi Isnin, suspek yang juga warga Brunei berusia 30-an menaiki kereta Toyota Alphard manakala rakannya pula memandu Proton Exora. Mereka dikatakan menunggu wanita berusia 35 tahun itu di kawasan berkenaan yang sememangnya menjadi laluan menghantar anak ke rumah pengasuh sebelum ke tempat kerja. Cermin saya tu, dia buka lock ni. Sebenarnya orang di tepi ni sudah ada. Sudah ada nak dah buka. Ready, nak ready. Saya nak pegang sama satu yang ni kan. Bila dia dah, saya kata suami saya datang daripada belakang pakai topi, terus buka pintu ambil anak. Sedangkan saya dah lock dah pintu tu. Tapi dia dah, dia berjaya juga sebab lelaki tu. Mahkamah Tinggi Shah Alam membebas dan melepaskan Nur Azman Bashah Ahmad Bashah, 34 tahun, daripada tuduhan membunuh isterinya, Nur Shaliza Jaafar, yang juga eksekutif pentadbiran TV9 3 tahun lalu. Hakim Dato' Abdul Halim Aman membuat keputusan itu selepas pihak pembelaan berjaya membuktikan kes melampaui keraguan munasabah. Menurutnya, wujud kelemahan dalam penyiasatan polis selain kemurungan yang dialami mangsa mendorongnya membunuh diri. Nur Azman sebelum ini didakwa membunuh Nur Shaliza, 31 tahun, di rumah mereka di apartmen Saujana Damansara Damai antara jam 12 tengah hari hingga 7.30 malam 28 Julai 2012. Sekian dulu paparan kalender jenayah untuk minggu ini. Pastikan anda terus melayari laman web hmetro.com.my dan mengikuti berita-berita terkini melalui laman sosial Facebook Harian Metro, Twitter dan juga di laman web. Sekian dulu daripada saya, Gaddafi Musli. Assalamualaikum dan salam sejahtera.